شيخ هذا ذو قهر ما يقدر نجوا شيخ بيتا إنه شيخ كريه أنا قايرنا كم ناس شخص ما في شام ودي ترى قايرنا لين يسالي تركتنا جيزن قلب مثلا كل ليسا يسنا مثلا قاجي ربي تولي كبا دي ساعة سكرت إيه كسم خاش يا عبد الرحمن يا شيخ بار الدين يا إسماعيل يا شامل أرونو تمر ما يرتي المشيخ أنا أبو وجبنا كتب جرا حتى أنا أما ده لقى أنت جبوه لهم ده أما هو تالوتي ده شو ده أبو لا يسني كرتة هدي شو جرا مجرا بركة إلبي بار شو ده ملأ أبو ما زين مجرا أبو كلامي رأي ما يقدر أفنس ما يقدر بركة زين إسلام أمي رأي إسلام أمي إسلام بركة كمان قديم بركة أمي رأي يا رأي يوتيوب أصلاً كنا نتوما دي وام برا اسمه إيجا جدلو فا كرتة ول فرنجي تو سكرتة يا رأي إيجا اسمه قديم بركة الحمد لله تافس سلطان نوارا سلام يا جهان وام كان جدلو Agar agak semua Muslim di Ethiopia hezat sih, tapi ada masjid aku makar itu di pasar ni. Mana kasih ada bantu tu mereka nak kita. Soalnya agak agak semua masjid Muslim di Ethiopia ni jalan lekar. Atas suatu korek problem yang ada, mana yang berat itu korek. Atas nasib Muslim di Ethiopia ni jauh lebih agak agak semua. Anak kamenya agak agak awas Muslim masih kawan cuma itu yang agak macam cuma Alhamdulillah ramai alami. Itiansega wni egalabe, orang musarul. Insyaallah wni rabu naf tenun, rabu makalah bijisi dolce. Kita makasih kerap, hari gelap. Ibu dolce makasih siaga tu jani, rabu dolce hari gelap. Kaaf hari saja ni kan organ, lepas tu ni kan kesi, aku masih ina tu egal baik tu, hari gelap. Kaaf aku lupa jani le, lepas tu jaram teh servis akan aku mesti tim. Sena ada, orang Sena sini rakau dah buat terapi lagi. Amin. Insyaallah, sunjura, wahun tu korunita. Akan argetian, wahun tu wan sila semua hasil juruan sila baki wali kawama berbaju. Unta orang korunita. Balinuma, China tu kau Israel le, agar relaga dah mis. Wahun bertijaran wasir rabil chesani, wali galle. Wahun bertijaran wasir rabil chesani, China tu kau, China an hafil le, wahun tu korunuma tak. Alaf insyaAllah warah Rabbi sanis bihe, Rabbi nulafise. InsyaAllah mazidah gudda, awasa khinyam iti muslim ni nas jiru. Undi nu iti fayyadam. Rabbi warah jari, kubsi Yusuf, Rabbi nulahagor insyaAllah. Amin. Barakallahu fikum jawada. Jazakallah. Ya Rabbi ita warah mu islami krisos sentari khana. Fana ramadu tergimana. Negzi warah buhanu jiri yasin. Ini ada. Kala jiri saya tanya sama. Awa kare jura khaji. Nina, burka, ilmi, muslima. Orang murah. Bikin ilmu rabun kita. Bisa ni sarap bunuh agunu. Amin. Bawa buzuk wala kumpai tak kani. Mal jangan tak kani. Kani senjut tu buzuk siwin. Agai si wala jah. Agai tu orang khabat wala jah. Khabat tu orang. Enau agai tu wala. Kamurat tu wala. Akmat dim dim tu. Sahjilik tu dim. Isa tu mau orang kerde. Ia rumah sila sila kerde tu potong aku lata. Ia itu fikir fikir tu juga. Warna nana nana. Kali, akan semua tinggal tenda, dua buah yang tinggal tenda, kamar kerja, obelis sekali mangga pada yang syahdu Usmane, garam anda diatani, obelis sekali sini, welcome you sini, nanti beri data, barakallahu fiqum, wajizakum tau fair. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. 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 Terima kas
أنا كاميرامان يجيني. في سوفي في غزة والمرانيت شيخ حمدي لنا
شيخنا اللي هو المريدني في خري تكون جدي وصوه من هاسوين من فرشيه حتى في المريدني في نيلني ولا بيجي راكي.